Ahli Dewan Undangan Negeri Adun Bukit Batu Jimmy Puah dan Adun Mengkibul Tan Hong Pin antara empat individu yang ditahan petang semalam selepas perhimpunan Kita Lawan di Johor Bahru. Dua yang lain merupakan peserta perhimpunan Sidikin Omar dan pembantu peribadi Puah Tan Peng Chi. Kes disiasat bawah Seksyen 9-5 Akta Perhimpunan Aman dan Seksyen 143 Kanun Keseksaan. Ini disahkan Ketua Polis Daerah ACP Sulaiman Saleh.